Data daripada penggunaan My50 menunjukkan bilangan pengguna wanita untuk perkhidmatan prasarana adalah sebanyak 62% dan bakinya adalah kaum lelaki. Maksudnya lebih 6 daripada 10 penumpang dalam perkhidmatan pengangkutan awam kita adalah wanita. Jadi pengguna-pengguna wanita sudah tentu bilangannya lebih ramai daripada pengguna lelaki. Ini menunjukkan bahawa perkhidmatan pengangkutan awam merupakan mode pilihan kepada pengguna-pengguna wanita. Selain aspek keselamatan, Prasarana Malaysia Berhad juga mempunyai tanggungjawab untuk menggalakkan dan meluaskan penggunaan pengangkutan awam dengan mengambil kira faktor tarikan dan tolakan di kalangan penumpang. Terdapat penumpang yang tiada masalah untuk berada di kos campuran. Ada juga penumpang wanita yang tidak selesa berhimpit dengan penumpang lelaki pada waktu puncak kerana risiko berlakunya gangguan seksual.